Yeah.
الفاتح إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وجميع أنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والشهداء والصالحين وجميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات شاء لله لهم الفاتحة. Muka surat 18. Baris yang ketiga daripada atas kitab Anak Kunci Surga. Dan bahawasanya kitab Al-Quran itu perkataan Allah yang sedia kala, makna sedia kala ialah Quran itu tidak bermula, azali lagi Quran itu, kerana Al-Quran itu perkataan Allah ataupun dipanggil kalamullah, tidak ada permulaan bagi kalamnya Allah. Dan kitabnya, kitab Al-Quran itu diturunkan kepada Nabi yang mulia, Rasul yang mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kitab Al-Quran kalam Allah yang sedia kala Allah wa turun kepada Nabi yang paling mulia di kalangan Nabi dan Rasul, iaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faham molek? Al-Quran yang ada pada zat Allah itu yang qadim. Adapun Quran hok kita duk baca ni kena wayak qadim juga, takut jadi waswah, takut kata baru ke, takut gi'ik tekak di zat Allah nupu baru, maka jadi kupu tuan-tuan yang mulia. Maka oleh sebab itu, supaya kita ambil faham bahawa Al-Quran itu adalah kalam Allah yang sedia kala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli Muhammad. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Yang bermaksud sesungguhnya Al-Quran itu Allah menurunkan ia Al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Pada malam Lailatul Qadar Allah wa turun Quran kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faham molek? Quran ni bukan turun sekaligus 30 juzuk dah. Quran itu
Allah wa turun pada Nabi kita selama 23 tahun. 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah, mengikut keadaan semasa yang berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau berlaku zaman Nabi orang berzina, Allah waktu ayat tetap zina. Kalau berlaku di zaman Nabi orang minum arak, Allah waktu ayat tetap minum arak. Kalau berlaku di zaman Nabi orang curi, Allah waktu ayat tetap curi. Ha lagu tu. Selama 23 tahun. Ayat yang pertama Allah wa turun kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu ayat mula-mula. Adapun ayat yang terakhir yang Allah wa turun pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam madina. Jadi ayat yang terakhir yang Allah wa turun pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Itu ayat yang terakhir yang Allah wa turun pada Nabi kita pada hujjatul wada, pada haji yang terakhir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum Nabi meninggal dunia, iaitu pada tahun yang ke-9 ataupun yang ke-10 daripada hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam Quran ini surah yang paling mulia ialah suratul Fatihah. Quran 30 juzuk ni adik kakak, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Surah yang paling besar ialah suratul Fatihah. Ayat yang paling besar ayatul kursi. Dalam Quran 30 juzuk, surah yang paling besar ialah suratul Fatihah. Semua 30 juzuk tu duduk dalam tahuh belakang. Ayat yang paling besar ayatul kursi. Jadi kita kena yakin bahawa Al-Quran kitab yang paling mulia. Tak ada dah kitab lain yang lebih mulia daripada Al-Quran. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Cuba fikir gini adik kakak, pelik dah Allah Ta'ala buat. Kitab lain kalau baca sekali habis, dua kali tak sih lah puas. Tapi Quran ni beribu kali baca pun tetap nak baca semua. Ha, itu Allah Ta'ala buat dia panggil mu'jizat Al-Quranul Karim. Padahal Fatihah tu berapa ribu juta kali nak bacanya. Fatihah tu jadi tu ada lagi pas koloni pun duk baca Fatihah tu lah. Tapi tak puas-puas nak baca pula. Isah mari Fatihah dah, subuh tadi Fatihah dah, siapa kau khemat Fatihah tu lah. Itu nak ayat kata mu'jizatnya Al-Quran. Tidak serupa dengan kitab lain. Kitab lain cuma terah baca komik. Hari ni esok tak saya baca dah. Lepak dah. Nah tu. Sok kau pasina orang beli hari ni, esok ke baca dah? Dah dah esok, esok pula. Tapi Quran ni jak dia belum tak ada beranak lagi, siapa kau khemat tetap Quran itu kekal siapa hari khemat. Itu mukjizat yang Allah buat kepada Al-Quran, kalam Allah yang mulia, kepada Nabi yang mulia iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Firman Allah Ta'ala, bal huwa Quranum
majid fi lawhim mahfuz. Dan bahkan Al-Quran itu kitab Allah yang mulia, yang tertulis ya Al-Quran itu di Lauh Mahfuz. Almarhum Tok Wajillah mentafsirkan makna Lauh Mahfuz ialah di atas daripada langit yang ketujuh itu ada satu papel. Lauh tu makna papel. Mahfuz yang ditulis. Segala perkara yang berlaku dalam dunia ini Allah suruh malaikat tulis di Lauh Mahfuz. Termasuklah Al-Quranul Karim, kalam Allah yang mulia ini, sejak azali lagi tertulis di Lauh Mahfuz yang dijaga oleh Allah sampai hari kiamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Suratul Buruj ayat 22. Ayat 21 dan 22. Bal huwa Qur'anum Majid fi lawhim mahfuz. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalu ibadati ummati qira'atul Qur'an. Amalan yang paling afdal umatku, Nabi kata, ialah orang yang baca Quran. Adik kakak semua, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita hidup dunia ni kena baca Quran. Jangan tak baca. Selah sehari tak apa dah. Pipi sehari. Esok pula. Tapi naknya baca sokmo. Sikit tak apa, istiqamah. Nah, amalan yang istiqamah terlebih baik daripada 1000 karamah para wali. Ha, jadi kita kena istiqamah baca Al-Quran. Dalam kitab Fadilah Amal, Maulana Zakaria Kandahlawi wak mari hadis dalam kitab Fadilah Quran bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, mana-mana anak yang rajin membaca Al-Quran di dunia, Allah pakaikan mahkota kepada dua ibu bapaknya pada hari kiamat. Allahu Rabbi ya Karim. Jadi mulianya Al-Quran ini, adik kakak semua. Jadi kita kena rajin membaca Al-Quran supaya Allah muliakan ibu bapa kita di akhirat. Termasuklah Allah muliakan kita yang membaca ini di dunia dan di akhirat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi semua kitab, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, atas dunia ni Allah hapus. Kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur, semua hapus. Tapi Al-Quran, kitab yang Allah buat turun pada Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetap dijaga oleh Allah sampai hari kiamat. Tak boleh nak ubah. Walau orang bakar, walau orang peracun, walau orang tukar huruf, tukar baris pun, tetap dijaga oleh Allah sampai hari kiamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baru ni berlaku di negara luar, adik kakak bakar Quran, akhirnya Allah turun bala. Jadi Quran ini orang bakar ke, orang tak baca ke, tetap Allah jaga. Disebut dalam hadis dua perkara benda yang Allah jaga sampai kiamat. Yang pertama Al-Quran. Yang kedua Baitullahil Haram, Kaabah di Mekah. Dua ni Allah jaga sampai kiamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tetua kalau pergi ziarah di Pakistan,
Budak pak tahu apa Quran 30 juzuk. Di Pakistan, di India, digalakkan anak-anak muda, hok kecil ni, hafal Quran. Tempat kita ni sah budak ke tua pun tak ingat hok nak mati esok kali. Bapa tu karena menunjukkan kita malahnya baca Quran dan ngapa Quran. Sedekah orang yang hafal Quran, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang ingat Quran dia boleh bawa 70 keturunan dia masuk surga tanpa hisab di akhirat. Allahu Rabbi. Bacalah Quran dek kakak nah. Jangan malah. Allah Allah Allah. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Dalam suratul Isra Allah Taala kata, kami waktu turun Quran itu kepadamu hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa shifa, jadi ubat bagi kamu. Kalau kita ada nyakit dekat aku, berubat tak sia, baca Quran insya-Allah Allah wisia. Pasal Allah wayak lagu tu. Tetapi ada nyakit gapo? Tak kira. Kecil manis ke, darah tinggi ke, darah rendah ke. Nyakit gapo? Ambil air, cetu. Letak depan, baca Quran. Tiup dalam air, minum. InsyaAllah Allah boleh sembuh. Bapa? Karena Allah sendiri kata, huwa shifa. Quran itu penawar bagi kamu. Ni dok gaduh ke telah panadu. Gaduh ke cocok waxing. Nah, gaduh ke telah vitamin tu, vitamin ni. Sedekah vitamin yang mengharai kamu daripada api neraka, iaitu kamu baca Quran di dunia. Tak baca? Allahu Akbar. Nah, duk main vitamin lain. Khabar-khabar berok ceroh. Khabar-khabar kau. Tapi kalau kamu baca Quran, huwa syifa, Allah kata ubat. Penawar. Berkata Abah Guru Sekumpul rahimahullah, pada malam Jumaat tak ada hai hujah. Ni Guru Sekumpul kata, tak ada hai hujah, jangan hok bawah zain, hok tengah-tengah langit ni. Kita ada situ. Malam Jumaat, syaratnya hujah malam Jumaat. Demo tak ada situ, baca qul Allah 3 kali, qul a'udzu birabbil falaq 3 kali, qul a'udzu birabbinnas 3 kali, Fatihah 3 kali, minum air hujan sini, semua penyakit Allah sembuh kata Guru Sekumpul. Syaratnya air hujan malam Jumaat. Syarat yang kedua, air hujan yang direct pada langit. Terahlah buat. Siapa royak tu? Sultanul Awliya, ketua para wali di zaman akhir, iaitu Guru Sekumpul rahmatullah alaih. Nah, itu dia sebut dalam manakib kitab beliau, bahawa ubat bagi segala penyakit ialah kamu tak ada hari ujian malam Jumaat. Tak ada hari ujian malam Jumaat, baca qul Allah 3 kali, qul a'udzu birabbil falaq 3 kali, qul a'udzu birabbinnas 3 kali, Fatihah 3 kali. Lepas tu baca niat ratib Fatihah Guru Sekumpul berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam, minum air tu semua penyakit Allah wis sembuh. Allahu Rabbi ya Karim. Syarat ujian malam Jumaat, kalau ujian malam lain tak jadi. Nak wayak berkat malam Jumaat, air ujian pun berkat adik kakak. Ha tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Pak kita ni butuh adik akak Malaysia ni ujian banyak. Lebih-lebih lagi kita Kelantan ni ujian banyak. Kalau tu lagi ngaji di Yamen, Allahumma salli ala Muhammad di Tarim khususnya. Kalau sekali setahun muju ujian, muju. Sekali setahun. Aduh. Di Mesir, di Jordan, di Mekah. Tapi tanda akhir zaman dunia nak kemak, Mekah pun banjir lah ni adik kakak. Pelik tu. Negara yang tak ada ujian tiba-tiba banjir. Ni. Dunia alamat kiamat. Allahu Rabbi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tuan-tuan tengok sehari dua ni di Turki. Dah gempa bumi. Kita dulu jak budak lagi siapa tua tak je dengar Turki gempa bumi. Hok dengar ke Indo. Sikit-sikit Indo, sikit-sikit Indo. Lah ni bahas Turki pula dah. Alhamdulillah negara kita Malaysia tak ada berlaku lagi. Mudah-mudahan tuan-tuan mengaji benar. Sebar selawat wi banyak. Mudah-mudahan Allah jauh daripada musibah. Abah guru sekumpul di Martapura tu tuan-tuan berlaku banjir setiap tahun. Tapi berkat dia buat maulid, karamah yang Allah beri pada beliau, kawasan sekumpul itu tak pernah naik air walaupun tempat lain hapus pala air tuan-tuan. Yang berkat tu. Baru ni ambo pergi di kubur Datuk Kelampayan Syar-syar Banjar. Keliling tu banjir habis tuan-tuan. Tapi kawasan kubur tak ada banjir. Sedekah tepi makam itu sungai. Bawah getak tu ya sungai. Tempat lain habis lipah banjir. Tapi di kubur beliau tak ada air. Ni bukan kita dengar orang okay? Tengok sendiri. Tak tahu mugi tak tengok aku dekat mikot lain. Nayak berkatnya Datuk Kelampayan. Syekh Arsyad Banjar. Tuan-tuan, so keliling ni sepulau air banjir. Di kubur dia tak ada air. Sedih ke? Bawah kubur tu ya sungai. Pelik ke tu? Allah buat. Kamu pergi tak tengok? Bodoh baru ni. Kalau pergi tak tengok, kena pergi pula. Tak perhati tu nak ayat kebesaran Allah. Kubur para wali. Mati dah Allah wikramat lagi. Bagaimana waktu hidup dulu? Itulah nak ayat Allah yang maha kuasa. Allah, Allah, Allah. Yang kedua, abah guru sekumpul. Tak habis, kan cerita abah ni tak habis. Di sekumpul ni, tuan-tuan Merkapura ni, kalau berlaku terbakar rumah, semua terbakar berlaku. Tapi gambar abah sekumpul tak anguh api tuan-tuan. Ya. Bukan cerita dongeng. Cerita benar dan tuan-tuan siapa hari ini boleh dikatakan semua diskumpul Martapura banyak masih tidak ada rumah melainkan semua ada gambar abah guru sekumpul. Lebih lagi daripada raja dan presiden. Gambar raja presiden orang tak buah tiap-tiap rumah. Tapi berkatnya guru sekumpul kalau ada sejuta buah rumah, sejuta semua ada gambar abah guru sekumpul di dalam rumah. Tak percaya? Kita tengok. Diskumpul di Martapura. Bukan di dalam rumah saja, di semua pejabat kerajaan termasuk bala polis, bala bomba, bala askar, bomba pergi selamat orang, dia diri pun gambar guru sekumpul juga nak pergi selamat. Ini berkatnya abah guru sekumpul tuan-tuan. Semua ada gambar dia. Kau gambarmu ada juga situ. Itu nak rakyat berkatnya guru sekumpul ni tuan-tuan. Terbakar gambar dia tak terbakar api. Kalau mu tak percaya dak mu cuci api mu ambil gambar apa tok dalam api hang dak wak lalu kau tak percaya nayak berkat tak berkat guru sekumpul terah buat apa ni. Kalau mu tak percaya dak pas maya ni mu buat ambil gambar apa hok mu beli mu cuci api mu bakar nyala ke dak nak tahu berkat tak berkat. Lepas tu kalau dia tak nyala mu cuci kaki mu pula mu. Saat ni abah patut kamu pula. Nak tahu mana berkat mengabah. Jadi kalau tak anggap kamu, aku nak pukul gambarmu, nak tepek gambarmu pula. Tukar buat gambar abah rumah-rumah aku. Allahu Akbar. Allahumma salli alaihi wa ala alaihi. Ada seorang wali Allah mimpi. Dia tengok Nabi SAW serupa dengan guru sekumpul tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan ada disebut dalam satu manakib abah guru sekumpul. Siapa dia nak tengok Nabi, tengoklah selalu gambar guru sekumpul. Ni beli saja pun berbata. Bodoh sungguh. Tu hama pisah pun datang nak suruh tengok. Dah masuk masjid duduk gitu. Tengoklah dulu bodoh rebus situ. Berhenti di situ tengok. Siapa dia tilik guru sekumpul dalam tu ada Nabi tuan-tuan yang mulia. Boleh tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan main-main tu abah guru sekumpul.
ulama yang berkat. Mugak lalu depan ni, mubat kapi tak caya, angin hedak. Allah nak raya berkat tak berkat guru sekumpul. Semua rumah Martapura ada gambar dia adik kakak. Itulah ulama yang Allah beri pelik sungguh. Tak ada maulid, tak ada haul yang terbesar dalam dunia lebih besar daripada haul guru sekumpul. Lepas pada-pada Arafah di Mekah ke, nombor dua paling ramai dalam dunia ialah haul guru sekumpul. 10 kilo manusia dekat kakak. Bukan sekilo dua, 10 kilo. Allahu akbar. Apa orang lagu tu mu Allah bagi. Mudah-mudahan berkat beliau Allah beri pada kita. Amin. Allahu akbar. Adik kakak semua. Itulah guru sekumpul rahmatullah alaih. Jadi kita pun nak wi berkat kena baca Quran. Nak baca Quran. Sebab Quran itu ma huwa syifa, Allah kata. Allah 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 Allah. Ada seorang wali Allah di Mesir. Meninggal dunia tua-tua orang gali kubur, setelah dia mati 10 tahun gali-gali duk baca Quran di kubur. Tutup kamu mula. Orang pun tanya, apa amalan ulama ni waktu hidup? Amalan ni setiap masa baca Quran. Dia mati orang gali kubur duk baca Quran lagi di kubur dia aku. Tuh nak ayat berkat. Bacalah Quran, jangan tinggal Quran. Allahu akbar. Quran itu kalau kamu jaga, kalau kamu ikut, kalau kamu patuh, Allahumma salli ala Muhammad, dia akan bawa kamu masuk surga Allah di akhirat. Tapi kalau kamu tinggal, kamu tak baca, kamu tak beriman, kamu tak suka, kamu tak patuh, kamu membelakangkan Al-Quran, maka dia boleh menyebabkan kamu masuk api neraka Allah di akhirat. Wal-iyazabilah. Dan firman Allah Ta'ala lagi dalam surah Ali Imran ayat yang ketiga, nazzala alaikal kitaba bilhaq musaddiqan lima baina yadayhi wa anzalat tawrata wal injil. Sesungguhnya kami menurunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musaddiqa, satu kitab yang sangat benar. Tak ada belawak sikit habuk hok Quran raya. Dan kami waktu turun sebelum Al-Quran itu kitab Taurat dan Injil kepada Nabi Musa dan Nabi Isa ibnu Maryam. Kesemua itu adalah benar. Nabi Musa tuan-tuan, pada satu hari dia tanya Allah Ta'ala. Dia tanya malaikat Jibril, ya Jibril, Allah Ta'ala ni lah ni buat apa? Allah Ta'ala ni tidur ke tak? Nabi Musa tanya. Lalu malaikat Jibril tanya Allah Ta'ala, ya Allah, Nabi Musa tanya, mu tidur ke tak? Eh Jibril, mu ayat ke Musa biar dia pergi gelah so, tangan dia. Pergi gelah. Nabi Musa pun pergi. Malaikat Jibril kata, hei Musa, selagi aku takwi mu lepas, mu jangan lepas. Pergi Musa 40 hari 40 malam pergi gelah. Pergi. Nak lepas, moga malaikat takwi lepas, Allah Ta'ala takwi lepas. Pergi. Dah lama pergi ni, tertidur Nabi Musa. Tidur sikit ya. Pum, jatuh gelah pecah. Lalu Jibril kata, ya Musa, soalan mu tanya Allah tidur tadi, supamu sani, kalau mu tidur gelah jatuh, bagaimana kalau Allah tidur hancur dunia ini? Itulah Allah ya Musa. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Allah tak tidur dan ngatuk pedak ya Musa. Tengok mu sani, mu telak sikit ya. Pum, jatuh dah gelah. Bagaimana kalau Allah telak dunia ini akan hancur lebur tuan-tuan? Itulah Allah yang sangat maha suci, Allah yang maha kaya daripada segala makhluk yang ada di dalam dunia ini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Allah yang maha suci itu waktu turun Quran yang paling suci kepada makhluk paling suci dunia dan akhirat, tak lain tak bukan, iaitu la nabiyya ba'dah, tak ada nabi selepas beliau, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Patokkah kita tak boleh baca Quran tuan-tuan? Dalam hadis yang lain, man qara'a al-Quran, al-Quran ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Siapa dia yang rajin baca Quran waktu hidup dunia ini, Allah jadikan Quran itu syafa'at untuknya masuk surga nanti di akhirat. Waktu kita ajar budak kita suruh baca Quran tu, belum zuhur baca Quran, belum asar baca Quran, belum ngorik baca Quran, masuk sah belum, apa tu nasuh Quran kamu baca ni lah heret mau masuk surga nanti di akhirat. Kalau malah, malah kak, tak ada lah peluang kita. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Baca Quran adik kakak, jangan tunggu bulan Ramadan yang nak baca, baca hari-hari. Alhamdulillah di pondok kita ni orang tina mau tengok, tak, bukan boleh puasa, hari-hari buat halakah Quran. Itu satu amalan yang baik, mengaji terus sampai mati. Cumanya bulan Ramadan tambah lagi, wui banyak lagi. Kalau boleh biasa baca sejuh, boleh Ramadan dua juh. Kalau boleh biasa dua lah, boleh Ramadan empat lah. Ha, lagu tu. Jangan boleh biasa sejuh, boleh Ramadan separuh pipi. Tak jadi. Dia Ramadan tu kena tambah, tambah lebih lagi. Sebab tu boleh Ramadan dia ada semaya terawih. Nak ditambah amal kita, nak ditambah. Kalau lapar malah dah 20. Ni agak teruk. Kita buat lapar ya adik akak. Kalau dia mau malah lagi ke? Tak tahu lah. Tak kena buat sokak. Nah. Allahu akbar. Lapar pun malah. Allahu akbar. Habis dah lah. Kalau dia mau kita tarik, orang tarik mayat terawih 100 rakaat semalam. Mu tak percaya? Kita tarik, mu tambah aku. Boleh puasa mu tambah. Nak tahu dia, dia mu tak percaya, ha? Aku nak tunjuklah. Tapi mu kena bayar tambahlah kat aku. 8000. Ke 20 ya. Takut mu tak percaya. Ustaz wayak orang tarik mayat 100. Iya. Ha, telah tambah nak tahu nak tunjuk. Ingat lagu mana? Nah, aku tahu aku duduk tarim. Nah, tarim itu 100 rakaat semayat terawih semalam. Allahu Akbar. Bukanlah mudah. Habis-habis umur 80 boleh lagi semayat 100 rakaat. Ni kita umur 16, 15. 8 rakaat tu. Eh, bila nak sudah? Umur 18. Kalau salah timi baca sikit ya. Tak hari dah malam esok. Malah aku majlis tu buat timi baca panjang. Kalau timi baca keluar Allah sama. Oh kena. Kalau timi baca Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allah. Oh, malam esok nak mari pula. Tak asal mari dah. Apa? Sukanya keluar Allah. Itu ni ayat yang malah kita gitu, buat amal. Dia kata. Allah Rabbi dah. Ni puasa nak mari. Penuh sejik sikit lagi. Lah ni tak ada orang, lah ni iblis ramah. Bila puasa dia tak ada iblis. Bila tak ada iblis tu orang rajin mari sejik. Lepas tu mari mari raya. Tak ada pulak muka iblis mari pulak. Ada faham? Understand? I beg your father. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tu nak raya orang kita wa amal lagu tu. Nanti tengok tak cahaya moyak boleh puasa ni. Habis. Balasoh orang mampu hidup mula balasoh. Pakat pergi maya. Terawih. Habis ya. Boleh terawih. Terimeh tak pergi. AJK masjid tak pergi. Bunyi AJK masjid tapi tak AJK sejik. Baik jadi AJK basah kambing. Baru betul. Nah. Allahu Akbar. Tu nak ayak orang kita wa amah. Malah. Wa aman khano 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 Ramadan ke khano Allah dak. Sedekah Allah nak suruh khano dia baru Tuhan terima. Tu ujung suratul Kahfi dia mau baca. Faman kana yarju liqa rabbih
فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي أحدا. Apabila kamu yakin kamu berjumpa dengan Allah, hendaklah kamu beramal yang soleh, dan dalam amal itu wala yushrik bi'ibadati rabbi ahada, jangan kamu syirik pada Allah dengan sesuatu daripada makhluk. Dalam ayat lain ujung amal yang tasah pula, yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man azinanahu ar-rahman wa qala sawaba dhalikal yawmul haqq faman syaa'a takhadha ila rabbihi ma'aba inna azamnakum 'adzaban qariba yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Ujung amal yang tasah tu, Allahu Rabbi ya Karim. Jadi Allah perintah supaya kita buat amal kerana dia, bukan kerana benda lain. Kun rabbah wala takun ramadhaniya, kata ulama. Jadilah kamu hamba Allah, bukan jadi hamba Ramadan. Ini bulan Ramadan semaya, bulan Ramadan baca Quran, bulan Ramadan sedekah, bulan Ramadan boleh bangun makan sahur pukul 4, pukul 5. Bulan lain subuh pun tak semaya. Berarti kita buat amal kerana bulan, bukan kerana Allah Ta'ala. Nak beki deh dek aku, supaya kita buat amal kerana Allah, bukan Ramadan. Cuma Nabi suruh Ramadan tu tambah, tambah, tambah daripada bulan lain. Ni mula lah ni, mula di Rajab. Rajab, Syaban, Ramadan. Tiga bulan ni boleh buat tambah daripada bulan lain. Kalau buat amal baik, bulan tiga ni Allah lipat ganda pahala. Begitu juga orang buat dosa, tiga bulan ni dosanya lebih besar daripada bulan yang lain. Tiga bulan ni Allah lipat ganda pahala dari dosa. Allahu Rabbi ya Karim. Maka naklah peluang tiga bulan yang ada ini, maka kita gunalah untuk melakukan amal yang soleh. Wallahu a'lam. Wano muto ya iso banyak muju aku tengok je sana kita dak 10 bergaduh. Ha, pasal ada mai guru sekumpul. Allahumma salli ala Muhammad ala ali Muhammad. Kita sambunglah malam maghrib esok pula insya-Allah dan firman Allah suratul Nisa. Wallahu a'lam. Ada dua perkara adik kakak amun nak sebut dalam live kita dan tuan-tuan yang mari. Ya, pertama, sekarang ni pondok kita masih lagi memerlukan dana PT untuk kita nak buat 15 butir pondok belakang tu, tak siap lagi adik kakak. Sebagaimana dalam live kita tu dalam Facebook Madrasah Syukriyah ada data lagi. Ha, pihak pondok kita letak data lagi gambar tu, adik kakak boleh tengok. Dan ada nombor akaun di situ, bank CIMB. Jadi adik kakak boleh masuk BT dalam bank tu insya-Allah. Dah. Ha, tu. Dan adik kakak hodok kapur ni boleh tengok sendiri, kita duk buat go tu, duk buat go ni, banyak perkara lagi. Jadi insya-Allah pada hari Khamis ni, esok hari Senin, Selasa, Rabu, Khamis, 4 hari lagi. Air komis ni kita buat satu resik. Sebagaimana masjid kita mungkin Paluh Rawa, kutip duit tu siapa boleh juta-juta nak buat masjid tu yang tengah duk buat. Jadi kita buat resik juga untuk buat pondok kita. Kita buat satu keping 50 ya wakah. Jadi insyaAllah bila siap air komis ni, adik kakak hodok mari sokmong, kalau berasa nak wakaf pondok kita boleh bui 50 ya satu keping, ataupun nak dua keping 100, ikut nak banyak mana. Dan insyaAllah dalam masa tu juga, Allahumma salli ala Muhammad, kita akan gerakkan semua pelajar kita akan kutip di seluruh negeri Kelantan ini insyaAllah, supaya orang Kelantan semua ada sehat untuk masuk surga di akhirat. Nah, kita akan kerahkan pelajar kita kedai ke kedai, market ke market, akan jalan minta
akhirat. 50 riyal tu insya-Allah bermula pada hari kami ni siap. Adik kakak semua. Jadi kita banyaklah nak guna pitih. Jadi insya-Allah adik kakak hok duk derma dah tu terus bui derma lagi dan hok tak bui lagi. Sila bui dan sila datang sendiri di pondok kita ini Madrasah Syukriah untuk adik kakak tengok apa yang kita nak buat, nak siap. Kalau boleh tahun ni kita nak sudah belaka dah tahun ni. Tahun 2023 ni nak sudah perhabis pondok hok sejek ni, nak sudah perhabis insya-Allah adik kakak. Tu. Itu yang pertama. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qasa malum min sadaqah bal yazdad." Tak rugi hartamu, tak kurang dengan sebab sedekah, bahkan Allah tambah lagi rezeki padamu. Jadi hamba merayu pada adik kakak ada sini, nanti siap resik ni tuan-tuan pakak mari jumpa hamba. Tak, hok nak wakaf tu boleh jumpa hamba. Karena di kampung kita, kita tak pergi rumah-rumah. Kita kutip kat luar. Oi kampung kita ni, tak kita tak kutip. Kita kutip kat luar. Sebab kalau kutip kampung ni, tak macam-macam karo. Hok tu kata lagu tu, hok tu kata gini. Baik dok sini. Tu. Jadi kita kutip kat luar. Luar pada mungkin kita pala rawa. Tu. Tak, sebab orang kapur ni dia banyak hiblih pada melekat. Dia banyak hiblih. Dia kata pondok tak buat lah. Tak, dia orang yang masjid gitu gini. Ya dia diri tak je mari sini. Kalau orang tanya, dia mau besok pergi ke pondok. Nak royak tak besok, malu ke orang royak lah. Kawin gini nak malam, biar belawak pun. Nak royak tak gila, nak pokcang. Nak? Kahwin. Nak dah kita. Dia tambah pula. Nak dah kita. Padahal belawak angin. Mayer pun tak. Ni masalah yang berlaku. Nak? Pak kalau orang kata, dia kata ustaz tak ngajar. Tak ada. Dia diri tak aja mari. Orang ngajar dia tak mari. Padahal dia kata tak ada pun. Dia diri tak mari. Padahal dia mari. Tidak sekat ngajar. Asal ngajarmu dia tak mari. Zuhur pun ngajar. Nak royaknya, perangah iblis tu ramah pada mereka. Jadi iblis hok ramah ni lah kita minta Allah mampuhlah cepat-cepat. Sebab takut dia borak adik kakak semua. Pekudihlah masa sikit tak apa lagi gata wak suka ya. Tapi dia buruk jangan kerak sampai betih-betih kerak. Sopo tu juga iblis kalau ramah baik mampuhlah. Tu. Tarmihim bihijab minta Allah peracurlah adik kakak. Tu. Jadi biasanya kalau dia kita doa gitu ramah hok matilah. Jadi hok mana beci pondok, hok mana tak suka tu minta Tuhan mampuh banyak-banyak. Biar tinggal hok juh saja. Hok juh senen awak kira. Tu lagu tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang keduanya adik kakak, kita pondok kita masih lagi buka pendaftaran pelajar. Sampai hari ni pun bena-bena kita tu masih ada lagi di Macir, di Tanah Merah, di mana. Dan dalam Facebook pun ada bahawa pondok kita masih lagi buka pendaftaran anak-anak pelajar kita. Laki-laki yang umur 12 tahun lah kata. Jadi mana-mana ibu bapa yang ada anak nak mengaji. Tak? Mari atas. Mari pondok kita ni masih lagi kosong. 3 bilik lagi tak guna. Baru guna 3 baru adik kakak. 3 lagi kosong. Tak? Supaya pakak mari ngaji sama-sama kita boleh tolong pada mak ayah kita yang telah meninggal dunia. Jadi anak ni nak tolong tak ada dah tua-tua bila mak ayah mati kecuali ngaji agama. Jadi kalau kita tak ada anak ngaji agama, siapa dia nak tolong kita di kubur sikit lagi. Itulah dua perkara yang mau nak sebut. InsyaAllah yang pertama tadi masalah kita duk cari duit, adik kakak pakak sebar, pakak royak hok dalam live, dalam tengok Facebook. Ndak, hok ada nombor account, share tolong bui royak sebar. Hok nak mari tengok, hok mari. Ndak, karena kita nak menyiapkan beberapa perkara lagi di pondok kita. Yang kedua, yang nak atas anak mengaji, terus pakak mari atas, mari belajar supaya anak kita tu menjadi ulama, jadi tok guru. Dia boleh tolong kita di dalam kubur bila kita meninggal dunia insya-Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya Allah berkat nabi kami, ya Allah kabul segala hajat kami. Ya Allah hok kami nak, hok kami bila tak ni kamu beri pada kami lebih daripada apa hok kami nak ya Allah.
Tak ada orang yang boleh buka, tak ada orang yang boleh memberi rezeki kecuali Engkau Allah yang Maha memberi pada kami. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah khair kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah khair kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah khair kulla mughlaq. Ya Allah yang selawat atas Nabi kami, buka pintu kebaikan yang terkunci pada kami wahai Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala اللهم صل عليه وعلى آله يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل. Ya Allah berkat selawat pada Nabi kami, kabul hajat kami. Berkat Nabi Khaidi Baliyah Ibnu Malkan, berkat Syekh Saman Al-Madani, berkat guru sekumpul Datuk Kelampayan. Ya Allah lima Rabbi fa buat segala musibah, balak, bencana atas kami, madrasah kami, jiria kami semua ya Allah. Sana bi armati Muhammad Nabi tariqatim wa ma'afati min fitani walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Maaf tuan-tuan lewat sikit malam. Astagfirullah.